Tasik Gubeng. Salah satu daripada 4 tasik yang dibina manusia untuk tujuan program pengairan sawah padi di Kedah dan Perlis. Dibina pada tahun 1966 guys, dan dirasmikan oleh Perdana Menteri pertama kita, Tunku Abdul Rahman. Tasik ini bagai syurga buat kaki-kaki pancing yang mengidamkan spot-spot yang masih lagi dara. Tasik ini kaya dengan berbagai spesies ikan guys. Bermacam teknik kita boleh pakai. Namun tujuan saya ke sini adalah khusus untuk mencari letupan. Letupan bukan sebarang letupan guys, tapi letupan atas air dari sang toman. Tasik ini betul-betul hampir dengan sempadan negara kita guys. Dan untuk sampai ke sini, kita akan makan masa 7 jam dari Kelang. 7 jam? Yes guys, 7 jam. Pasal sebelum saya ke sini guys, kereta saya rosak. Minyak hitam bocor lah guys. Jadi saya terpaksa meminjam kereta kawan saya, Jason. Mungkin korang dah kenal dah pun. Dan bila kita dah pinjam kereta kawan ni guys, jagalah kereta diorang guys. Oleh itu, saya pun bawa lah perlahan-lahan guys. Tapi bestnya bawa 4 wheel ni guys, saya boleh bawa kayak saya. Rindu saya nak pancing dengan kayak ni guys. Last pancing dengan kayak kat Pergau hari tu. Kalau korang masih ingat, gambaran ikan toman kat tepi kayak itu masih lagi segar di dalam ingatan saya. Dan ini memang karakteristik ikan ini guys. Dia akan suka membuat serangan mengejut. Dan di Tasik Gubeng, populasi ikan tomannya masih lagi terjaga. Tasik ini agak luas guys. Dan seronoknya tasik ini, ianya dikeliling dengan hutan yang masih tebal. Memang terasa bebas daripada kesibukan harian kita di bandar. Ini bukan kali pertama saya ke sini guys. Saya sudah ke sini tahun lepas dengan Nizam. Tapi bila datang hari itu, air sudah naik tinggi. Dan satu hari dia hujan tak berhenti. Masa naik bot dia hujan, masa casting dia hujan, masa nak balik pun dia hujan guys. Jadi saya pun pasanglah niat nak datang balik tahun ini bila air surut. Namun sayang, air di sini baru saja naik lebih kurang 6 kaki. Akibat daripada hujan yang berpanjangan selama 2 minggu yang lepas. Dan ini akan menyukarkan misi kita kali ini guys. Mesti korang tertanya, kalau air tinggi tak boleh pancing toman ke Pak Rob? Bukan tak boleh guys, tapi masa terbaik untuk memancing toman adalah semasa air surut. Pasal bila air surut ataupun pada musim kemarau ni guys, toman akan semua duduk berkumpul di satu kawasan. Dan kita akan dapat lebih banyak peluang untuk menangkapnya. Berbanding dengan bila air naik tinggi ni guys, tasik akan meluas dan masuk ke dalam kawasan-kawasan hutan di mana ianya menjadi sukar untuk kita akses. Maka peluang strike juga akan berkurangan. Walaupun berkurang guys, kita masih boleh menangkap dia. Kita hanya perlu pastikan strategi kita berjaya. Dan selalunya strategi yang paling mujarab pada masa-masa begini adalah blind casting di dalam suak-suak kecil. Kalau kita mau mencari toman-toman yang besar-besar. Pasal apa guys? Pasal bila air baru naik tinggi ni, ikan toman sudah mula fasa pengawanan dia. Dan besar kemungkinan dia sudah berpasangan dan tengah menjaga telur yang baru dilepaskan ni. Dan lontaran umpan atas air kita ke dalam suak-suak yang sunyi akan disambut dengan meriah. Tapi sebelum itu, kita kena kenal pasti suak mana yang berpenghuni daripada banyak-banyak suak dalam tasik ni guys. Maklumlah guys, kita baru first time kat sini, jadi kita kena cuba semua suak-suak di sini. Dan daripada bentuk tasik ni guys, saya betul-betul minat dengan 3 cabang ini. Pasal ini menandakan airnya dipenuhi dengan kayu-kayu yang berada di dalam air. Dan tempat-tempat macam ni guys, memang toman suka.
Blind casting ni guys bermaksud melempar ke tepi-tepi pinggir suak macam ni dengan niat untuk menggerakkan naluri Toman sebagai predator untuk datang menghantam gewang. Apabila air naik ke tepi ni guys, ini akan membuka peluang untuk anak-anak ikan untuk mencari makanan di tempat-tempat yang baru. Di mana ada anak ikan atau ikan mangsa, di situ pasti ada ikan pemangsa. Itu satu penanda yang tidak bagus. Bila kita dapat sambutan ikan kecil di hujung suak ini, bermaksud ikan besar sudah keluar. Yang kecil telah conquer suak ni guys. Dan memang betul guys, pasal tiap-tiap suak yang saya masuk lepas tu, saya dapat satu letupan kecil. Ini menandakan ianya mungkin rempit ataupun pakruan. Maka saya pun keluar dan cuba main di area kuala suak ni guys. Tapi untuk itu, saya harus main side casting. Side casting ini guys adalah teknik melempar umpan pada toman yang naik untuk bernafas. Dan selalunya jika toman itu masih berada di kawasan permukaan air bila umpan korang landing kat situ, dia akan confirm faham guys. Tapi sebelum tu, kita kena tunggu boiling dia dulu. Menariknya toman ni guys, lebih lama dia berupaya untuk menyelam, maka akan lebih besarlah toman itu. Kat depan tu ada boiling. Nampak guys? So bila naik laju, turun laju, susah. Kan korang nampak, dia naik, dia turun laju. So, bila dia naik, dia turun laju, susah kita nak main top water. Dia bukannya nampak aku ke apa. Dia kadang-kadang bila naik turun laju ni, maksudnya dia ada benda yang dia buat kat bawah tu. Kita tunggu boiling seterusnya guys. Boiling je guys. Seekor lagi. Baling. Ambil. Tengok guys. Dia ambil. So itu guys. Aduh. Jangan lucut pula. Lucut ke? Tak. Oh. Comel lah guys. Tapi itulah. Kalau dia naik macam tu, baling dekat dia. Kalau dia game, memang dia akan ambil. Itu game dia main side casting. Dia tak besar, cukup je. Tapi untuk fun lah. Minimum kita nampak dia sedut dia. Kalau ikan kan macam ni saya malas nak handle guys. Pasal apa? Dia menggelupur ni kan. Ingat guys, kena kat kubu jari tu kan. Tapi ada penat dulu. Ikan ni setakat 500 gram. But itu yang saya nak tunjukkan guys. So, ini game side casting. Kita tengok kalau boleh dapat ikan yang lagi besar juga. Okay, aku pergi. So, ini satu cara main side casting guys. Kita try balik blind casting. Lagi sekali di dalam suak ini kita disambut ikan kecil. Kalau ikan bersaiz kecil sudah sampai ke kuala, maka suak ini confirm kebanyakan toman besar sudah keluar untuk mengawan. Kenapa korang tanya? Pasal guys, korang kena ingat, ikan toman adalah ikan yang cannibalistic. Bermaksud, ikan ini kalau diberi peluang,
dia akan menghantam jenis dia sendiri. Anak toman ni. Dan bila ikan toman saiz kecil tengah bermaharaja lela di dalam suak macam ni guys, ini bermaksud bos besar sudah keluar. Maka adalah bagusnya kita keluar dari suak ni dan cuba suak yang lain. Tapi sebelum itu, saya nak tukar dan fine tunekan buzzbait ting-ting kita ini. Saya nak pakai bearing yang lebih besar. Nak tukar bearing dia ni guys, sangat-sangat senang. Korang hanya perlu bengkokkan dawan ni macam ni. Keluarkan bearing asal, tukar kepada yang saiz 8mm, saya kasih free dalam packaging tu, dan bengkokkan balik dawan itu. Dan terus bunyi dia akan berdetum guys. Sekarang kita cuba suak kat hujung tasik ini. Suak crack kau. Seronoknya buzzbait ni guys. Macam saya cakap lah guys, bila kita main apa, mama ke, kita main bujak apa, kita main sidecast ke, kita nampak dia timbul dan kita baling, betul tak? Beza dengan blind cast ni, kita kena agak dia ada kat mana. Dan bila air tinggi macam ni, dia boleh ada kat mana-mana je lah guys. Korang kena baling. Korang kena baling. Dan daripada mungkin lah kan, kalau satu hari tu korang baling 1,000 kali, akan ada 1-2 letup. Itulah kita takkan tahu bila. Untuk game buzzbait blind cast ni guys, semuanya atas usaha korang. Dia banyak korang baling, lagi tinggilah peratusan strike. Tapi korang malas-malas sikit-sikit baling, lepas tu give up, takkan dapat. Aku dah agak ada. Kasar ni guys. Kasar. Wish, itu dia. Kita tak nak lucuk dia guys. Relax. Kujang yang cantik guys, tak besar mana, dalam 2-3 kilo, tapi puas hati guys. Itu yang maksud saya guys. Bila kita masuk, kita tak tahu dia ada ke tak. Kita betul-betul tak tahu dia ada ke tak. Buka solid ke tak? Tak ada kumpang. Ikan ni guys,
Kecil saya agak lah guys, 5 pound je. Ikan ni kecil, tak besar mana lah. Habis tengok buzzbait ni kan. Okay guys, so kita lepaskan dia lah guys. Dah ambil gambar, semua dah siap. Thank you baby. Thank you Tomang Gebo. Gebo pula, Gube. Thank you Tomang Gebe. So guys, itu guys, game dia memang ni, bila kita dah masuk satu spot tu, air tinggi, memang cast tu boleh sampai panjang tangan. Tapi kalau korang bersabar, korang berusaha, pasti akan dapat hasil dia lah. Penting jangan putus asa lah guys. Kompau pun, bukannya mati je betul lah guys. Okay, jom kita pancing lagi. Tengok boleh dapat layan apa lagi besar pula. Itu je guys, game nak pancing toman ni. First, korang kena faham karakteristik dan cara pergerakan ikan ini, dan gunakan ilmu itu kepada kelebihan korang. Masa pancing guys, selalu cuba perhatikan persekitaran korang dan jadi satu dengan alam sekitar. Dengar bunyi-bunyi persekitaran dan ketahui segala perubahan landscape di tempat korang pancing. Penting macam saya selalu cakap guys, jangan putus asa. Usaha itu sangat-sangat penting dalam casting untuk ikat tuman. Buat yang terbaik dan Tuhan akan uruskan yang lain. Nampak guys, dia nak pasang bumbu. Bang, nak kacau sikit boleh lah? Boleh Bang, apa ni bang? Bumbu Kejap bang nak ambil video boleh bang? Boleh kejap. Ni bumbu nak tangkap apa bang? Ikan bawang Ikan bawang? Pakai umpan apa bang? Ayam. Ayam ke apa lah? Ya. Ada ikan bawang dalam? Dah keluar dah. Oh dah keluar dah sikit. So abang selalu simpan benda ni berapa lama? Ni 3 hari tengok ni. 3 hari sekali tengok? Nampak guys? Ada ikan bawang tu. Ini teknik. Ini teknik orang kampung lah. Abang nama apa? Mak. Mak. Thank you abang Mat Saja-saja nak tahu apa abang buat. Nampak macam apa? Nampak macam seronok je tadi. Ini cara orang kampung kat sini cari makan guys, dengan pasang bubu dan jaring. Kemudian diorang akan jual hasil tangkapan itu kat orang tengah, yang kemudiannya akan jual kat korang. Okay, terima kasih bang. Terima kasih Bubu. Cakap pasal cari makan ni guys, lupa pula tujuan saya ke Kedah kali ni. Pancing-pancing juga ya guys tapi tanggungjawab kerja kena jalan juga. Jadi kita tamatkan pancing kita awal hari ni, dan jom saya bawa korang pergi tengok apa saja kerja yang saya buat sebenarnya. Tujuan saya ke Kedah kali ni adalah sebenarnya untuk datang cek production buzzbait Ting Ting ini guys. Saya sebenarnya sedikit excited dengan produk yang ini. Persayanya dibuat oleh sebuah kilang kecil yang saya sendiri bangga dengan pencapaian mereka guys. Mari sini saya cerita sikit. Kalau korang ingat lagi masa saya datang ke Tasik Pedu tahun lepas guys, tujuan saya masa tu nak ke Pedu tu sebenarnya untuk uji prototype pertama buzzbait Ting Ting ni guys. Dan pada masa tu lah guys, Nizam ada menyatakan impiannya untuk memulakan production gewang dia yang tersendiri. Saya jadi kagum dengan impian Nizam guys. Jadi saya pun sokonglah impian dia guys. Saya bagi tahu dia, jalan terus Nizam, aku akan support. Jadi saya pun berilah order untuk dia menghasilkan 3,000 biji buzzbait Ting Ting ini di kilang dia. Pada masa yang sama, saya berilah dia nasihat dan bimbingan akan cara untuk menjadi usahawan yang berjaya. Pasal masa saya mula buat jenama Dream ni dulu guys,
saya tak dapat bantuan seperti itu. Jadi bila ada yang nak menjadi usahawan ni, saya rasa seperti saya kena tolong dan bimbing mereka supaya mereka tidak mengulangi kesilapan saya dulu. Dan bila saya datang sini guys, saya agak banggalah dengan cara dan workflow yang dibuat oleh Nizam. Pasal nak jadi usahawan ini mudah sebenarnya guys, tapi ramai yang terkandas kerana tiada mentor yang betul untuk mendidik dan membimbing mereka. Jadi pendek kata, Nizam ini sudah menjadi mini projek saya. Saya mahu membuatkan Nizam satu usahawan gewang yang berjaya. Kita try lah guys kan. Kalau Poke Frog itu korang dah support, aku confirm Ting-Ting ni pun korang akan support. Penting made in Malaysia. Betul tak guys? So sekarang dah habis kerja, jom kita pergi makan guys. Kalau korang ada datang ke Tasik Gubih ataupun Tasik Beris ni guys, korang jangan lepaskan peluang untuk ke kedai nasi Koko Shake ni guys. Kedai ni kat Pekan Sik. Dan nasi dia guys, aku tak tahulah apa jampi dia pakai, tapi tiap-tiap kali aku datang sini, memang aku akan datang makan. Ayam kena 2 lah guys, baru ada tenaga nak casting esok. Betul tak? Keesokan harinya guys, kita disambut embun pagi dan jalan tar yang masih basah, menandakan bahawa malam tadi hujan lebat semasa saya tengah syok tidur. Dan sampainya kita di jeti guys, saya tak bazir masa nak naik kayak ke Suak. Saya terus angkat kayak naik ke atas bot dan pecut ke Suak yang saya rasa berpotensi. Dan pagi ni guys, saya bercadang untuk explore ke dalam suak-suak yang berhampiran dengan suak Krekor semalam. Pasal semalam kita dah tangkap seekor kat kawasan sana. Maksudnya pasti kita akan berjaya juga hari ini. Masuk saja di dalam suak ni guys, saya terus tertarik dengan suak ni. Kenapa korang tanya? Pasal apa yang saya nampak di dalam suak ini? Nampak tak guys, banyak kayu yang tumbang di dalam kawasan-kawasan ini dan juga daun-daun mati yang berkumpul di tengah. Ini adalah rumah untuk ikan pemangsa. Dan bila kita masuk ke suak-suak seperti ni guys, pasti akan ada penghuninya. Kita kena baling je. Baling sampai puas hati. Bagi masa kat Toman itu untuk marah dan naik ke atas. Pasal air tengah tinggi guys, dan ikan toman ini akan berubah menjadi opportunistik masa air tinggi. Oleh itu dia hanya akan bazirkan tenaganya bila dia merasakan bahawa dia pasti akan dapat hasil buruan ni. Kita tak boleh paksa dia guys. Kita hanya boleh serahkan peluang itu pada dia dan dia pasti akan datang. Oleh itu korang kena baling je. Hoi. Sayang tak melekat. Terkejut saya, dia balas betul-betul depan kayak macam tu guys. Aku dah agak dah. Dan selalunya kalau dia dah sekali balas ni guys, saya akan pindah terus. Tapi kat sini guys, hati saya cakap jangan, dia akan datang balik. Jadi saya pun teruskan baling lah guys. Saja nak check kalau dia tertarik lagi ke tak dengan bunyi buzzbait ni. Dan dia datang balik ke tak. Dan korang tengok je apa yang dia buat. Ada. Nampak? Dia datang balik tu guys. Itu pentingnya guys. Saya cakap korang kena peka dengan persekitaran masa pancing. Tengok apa yang berubah, apa yang bergerak, dan gunakan pengetahuan ini untuk kelebihan korang. Dia follow lagi sekali tu. Itu yang saya betul-betul suka dengan sukan mancing ni guys. Korang akan selalu belajar benda baru. Dalam pancing guys, tak ada siapa boleh jadi master ataupun sifu ataupun sebagainya guys.
Pasal setiap tempat yang korang pergi akan berbeza dan cara memancing pun harus berbeza. Pernah dengar tak pepatah, lain padang, lain belalang? Dalam pancing ni kamu tak boleh lari daripada benda ni guys. Dan kat dalam suak ni guys, dia tadi datang tu bukan untuk makan. Dia datang tadi untuk menghalau. Dan dia menghalau kerana telur. Macam saya cakap semalam guys, bila musim hujan, air akan naik. Ini akan menandakan fasa mengawan bagi ikan toman. Dan toman yang sudah matang akan mencari pasangan dan masuk ke dalam suak-suak seperti ini untuk melepaskan telurnya di tepi-tepi rumput yang ditenggelami air seperti ini. Tempat-tempat macam ni guys, saya akan panggil bilik bersalin. Dan bila saya dah jumpa tempat-tempat macam ni, selalunya saya akan makin dan datang balik bila anaknya sudah menetas. Pasal induk ni jenis marah guys. So kalau kita serang dia masa dia tengah menjaga anak tu, pasti dia akan makan gewang kita. Buat masa ni, kita biarkan dia dulu. Timing kita masuk ke suak ni tidak tepat guys. Kita pergi cari suak lain. Ada banyak kat sini guys. Satu lagi suak yang saya nampak berpotensi adalah suak Cek Song. Pasal suak ni agak panjang guys. Dan saya pasti ianya dulu adalah sungai. Maka mesti spot ini ada penghuni-penghuni dia guys. Ada ke tak? Kita tak tahu. Yang pasti kita kena baling dan cuba. Hai, ada sambutan. Macam Pak Arwan pula tu. Kita try lagi sekali. Oh. Memang dia pun guys. Ush, dia ambil 2 kali pula tu. Oh. Oi, besar betul arwah ni. Tarik kumpul. Oi, kasar oh. Kasar arwah ni. Wish. Fuyo. Huyo. Marah dia. Okay. Kasar ni guys. Berapa pound ni? Ui, 3 pound guys. 3 pound guys. £3 guys. Nampak guys. Steady guys. Haruan guys. Haruan. Haruan akrobatik. Oi. Sabar. Yelah aku lepaskan kau. Nampak colour dia guys. Kalau korang boleh nampak colour dia, nampak dalam air. Memang cantik. Dia memang jaga kawasan tu lah tu. Bila dia besar macam ni, tak takut lah dia nak baham je apa, buzzbait besar-besar macam ni. Oi, besar kot buzzbait ni. Faham besar macam tu, boleh tahan kan. Kita lepaskan dia lah guys. Nizam cakap nak mau basak apa, haruan bantut. Apa haruan bantut? Haruan ni dia tak nak masak lah. Nizam ni. Cantik guys. Yang dicari toman, yang dapatnya haruan. Cun-cun nak hujan. Okay dah lah, kau pergi. Dia dah hujan guys. Balik. Serat guys, kita balik ni. Dengan itu guys, kita sudah sampai ke penghujung video kali ini.
Saya berharap korang enjoy dan mendapat manfaat daripada video ni. Next video guys, saya nak tahu apa yang korang nak tahu dan saya akan buat video mengenai itu. Jadi korang komenlah kat bawah tu ya guys. Saya akan baca. Okay ya guys, sehingga kita jumpa lagi. Thank you and bye.